menarik pagi ini. Tiada keperluan wajibkan pengambilan dos penggalak vaksin COVID-19. Sanusi dilarang mengulangi kenyataan fitnah terhadap Anwar. Rafizi cabar para pengkritik pakar menteri dalam podcast. Hadi didakwa hilang senjata jika berdamai dengan Perdana Menteri. Mahkamah arah Mastura fail penyataan bela sebelum 11 Januari 2024. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Amira Akilah dalam Netstem News edisi pagi Rabu 20 Disember 2023. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstem TV dan follow Facebook Netstem Malaysia. Berita sepenuhnya, tiada keperluan mewajibkan pengambilan dos penggalak vaksin COVID-19 untuk orang ramai meskipun berlaku peningkatan kes. Dr. Azizan Abdul Aziz, Presiden Persatuan Perubatan Malaysia berkata, kebanyakan orang dijangkiti virus itu hanya menunjukkan gejala ringan dan sembuh selepas mendapat rehat dan ubat. Bagaimanapun, katanya, golongan berisiko tinggi wajar mengambil suntikan penggalak seperti dicadangkan kerana lebih berisiko mengalami gejala COVID-19 teruk sehingga perlu dimasukkan ke hospital atau membawa maut. Azizan turut menasihatkan individu berisiko tinggi memakai pelitup muka di tempat sesak atau kawasan awam yang tidak mempunyai pengudaraan baik. Selain itu, beliau menasihatkan golongan itu mengamalkan kebersihan diri yang baik dan mengambil ujian kendiri kerana sekadar mengambil dos penggalak mungkin tidak cukup untuk menghalang jangkitan. Katanya, secara umum orang ramai patut mengamalkan gaya hidup sihat. Sementara itu, Dr. Tarani Loganathan dari Universiti Malaya dan Azrul Khalib dari Pusat Galen untuk Dasar Kesihatan dan Sosial senada bersetuju vaksinasi perlu kekal sebagai pilihan dan diambil secara sukarela. Azrul berkata tiada keperluan untuk memperkenalkan semula arahan kuarantin tegas seperti dikenakan sebelum ini. Tarani pula berkata Putrajaya wajar memperoleh vaksin COVID-19 terkini dan bahagian regulatory farmasi negara patut membenarkan vaksin berkenaan memasuki pasaran serta boleh diperoleh menerusi sektor swasta. Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno dilarang mengulangi dan menerbitkan semula kenyataan yang memfitnah Datuk Seri Anwar Ibrahim di media sosial, laman web dan mana-mana platform sehingga kes saman difailkan. Peguam Datuk SN Nair yang mewakili Datuk Seri Anwar berkata, Hakim Mahazan Mat Taib membenarkan permohonan inter parte injaksi dipohon pengerusi Pakatan Harapan itu pada prosiding yang dijalankan secara dalam talian hari ini di Mahkamah Tinggi Alustar. Menurut Nair, Mahkamah menetapkan 19 Februari 2024 untuk pengurusan kes di hadapan pendaftar menerusi e-review. Peguam Dato' SN Nair yang mewakili Dato' Sri Anwar berkata Hakim Mahazan Mat Taib membenarkan permohonan inter parte injaksi dipohon pengerusi Pakatan Harapan itu pada prosiding yang dijalankan secara dalam talian semalam di Mahkamah Tinggi Alustar. Menurut Nair, Mahkamah menetapkan 19 Februari 2024 untuk pengurusan kes di hadapan pendaftar menerusi e-review. Pada prosiding semalam, Nair turut dibantu peguam Jaden Fun Wai Ken, manakala Muhammad Sanusi diwakili peguam Yus Farizal Yusof dan Adam Lukman Amdan. Semalam ditetapkan untuk keputusan permohonan itu selepas pihak-pihak terlibat selesai berhujah pada 16 Oktober lepas. Datuk Sri Anwar memohon perintah injaksi itu dalam kes saman difailkannya terhadap Muhammad Sanusi ketika berucap dalam satu kempen pilihan raya Jelajah PN Best Tambun tahun lepas. Pada 13 Disember tahun lepas, Datuk Sri Anwar menyaman Menteri Besar Kedah itu berhubung ucapan berbaur fitnah mengaitkannya dengan pelakuan tidak bermoral dalam satu kempen ceramah Jelajah PN Best Tambun. Datuk Sri Anwar dalam penyataan tuntutannya mendakwa kenyataan fitnah itu antaranya membawa maksud plaintif mendapat pengampunan diraja melalui penipuan dan kekal tidak diampunkan serta telah memperdaya Yang di-Pertuan Agong, seorang pembohong, tidak boleh dipercayai, tidak beretika dan mengkhianati mandat rakyat.
Menurut plaintif, kenyataan itu dibuat dengan berniat jahat bertujuan untuk menghasut orang ramai dan menimbulkan kebencian peribadi terhadapnya dan PH semasa tempoh berkempen menjelang pilihan raya umum ke-15 pada 19 November tahun lepas. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli membuat cabaran terbuka kepada para pengkritiknya untuk berdepan dan membakarnya dalam sebuah podcast. Ia selepas cabarannya sebelum ini yang ditujukan kepada seorang pempengaruh pro-PN tidak disambut. Pempengaruh itu yang menggunakan nama YB Viral menolak undangan Rafizi untuk muncul di podcast tersebut selepas mendakwa cabaran debat yang diutarakannya telah ditukar kepada sesi soal-jawab. Mengulas perkara itu, Rafizi menyangkal tindakannya yang membezakan antara debat dan sesi soal-jawab. Menerusi ciapan di laman X, beliau berkata debat itu bermaksud bersemuka dan bukan menjerit maki hamun di cermin. Terdahulu, Rafizi berkata undangan terhadap YB Viral itu adalah peluang untuk kedua-dua pihak berkongsi pandangan dan fakta kepada orang ramai. Beliau juga berkata ia merupakan peluang kepada individu itu untuk membuktikan beliau adalah menteri paling bodoh. Dalam hantarannya, Rafizi berkata alasan yang dikemukakan YB Viral untuk menolak undangannya telah membantu hasratnya untuk menunjukkan watak sebenar aktivis maya pembangkang. Penganalisis politik berpandangan terdapat agenda politik berlindung di sebalik tindakan Presiden PAS Hadi Awang yang didakwa menolak usaha pendamaian dengan Perdana Menteri Datuk Suri Anwar Ibrahim. Azmi Hassan daripada Akademi Nusantara berkata, pemimpin PAS itu akan kehilangan senjatanya untuk terus menyerang menggunakan agama dan bangsa jika beliau menerima pelawaan damai untuk berbaik-baik dengan Datuk Suri Anwar. Kata penganalisis itu kepada media, penolakan pendamaian Hadi itu amat mengecewakan tetapi ia amat difahami kerana ada agenda-agenda politik di belakangnya. Sebelum ini, Hadi didakwa menolak usaha pendamaian dengan Datuk Sri Anwar yang digerakkan Ikhwanul Muslimin 2 bulan selepas perubahan kerajaan perpaduan tahun lalu. Sumber berkata usaha itu dibuat melalui wakilnya dari Qatar bertujuan memperkuatkan suara pemimpin Islam di peringkat antarabangsa. Lebih-lebih lagi memandangkan kedua-duanya daripada aliran Ahli Sunnah Wal Jamaah. Menurutnya, wakil itu datang melobi ke Malaysia sebanyak 2 kali untuk mempertemukan Datuk Sri Anwar dan Hadi bagi rundingan damai namun gagal. Dalam pada itu, Azmi berkata PAS mendapat sokongan pengundi Melayu kerana parti itu menggambarkan hanya mereka boleh mempertahankan agama dan kepentingan orang Melayu berbanding kerajaan perpaduan yang diketuai oleh Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Sementara itu, seorang lagi penganalisis politik, Muhammad Yusuf Kasim pula mempunyai pandangan berbeza yang menyatakan Hadi sepatutnya berdamai dengan Datuk Sri Anwar demi kepentingan Islam dan Melayu di Malaysia. Katanya, perpaduan di kalangan umat Islam amat diperlukan demi kemajuan dan kesejahteraan rakyat di Malaysia dan di peringkat global. Mahkamah Tinggi Georgetown semalam mengarahkan Ahli Parlimen Kepala Batas Dr. Siti Mastura Mohamad memfailkan pernyataan pembelaan sebelum atau pada 11 Januari 2024 dalam kes saman yang dikemukakan 3 pemimpin DAP terhadapnya. Saman itu difailkan secara berasingan oleh pengerusi DAP Lim Guan Eng, bapanya Tan Sri Lim Kit Siang serta Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok Koh Sim selaku plaintif pada 27 November lepas berhubung ucapan Siti Mastura dalam ceramah Majlis Himpunan Muslimat dan Amirah Pilihan Raya Kecil Kemaman. Guam Dato' S.N. Nair yang mewakili ketiga-tiga pemimpin berkata mahkamah turut mengarahkan plaintif memfailkan jawapan kepada pembelaan itu sebelum atau pada 26 Januari 2024. Beliau berkata menerusi aplikasi WhatsApp selepas pengurusan kes secara isemakan di hadapan penolong kanan pendaftar Tunku Intan Nadiah Tunku Muhammad Nazarin bahawa mahkamah menetapkan 9 Februari 2024 untuk pengurusan kes selanjutnya. Ketiga-tiga plaintif turut diwakili peguam Jaden Fun Wai Ken dan Wong Guo Jin manakala peguam Muhammad Hakim Fahmi Hassan mewakili Siti Mastura selaku defendant. Menerusi pernyataan tuntutan, ketiga-tiga plaintif mendakwa Siti Mastura telah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka mempunyai pertalian dengan Parti Komunis
dan ketuanya Ong Boon Hwa yang juga dikenali sebagai Chin Peng serta bekas Perdana Menteri pertama Singapura mendiang Lee Kuan Yew. Mereka mendakwa ketika ceramah pada 4 November lepas, defendan telah membuat beberapa kenyataan yang merujuk secara langsung dan tidak langsung kepada ketiga-tiga plaintif, iaitu mereka mempunyai hubungan dengan Parti Komunis, menyokong serta mengamalkan selain menyebarkan ideologi dan falsafah komunisme dalam negara. Ketiga-tiga ahli politik itu menegaskan bahawa dakwaan defendan adalah tidak berasas, palsu serta berniat jahat kerana sengaja mengaitkan mereka dengan Parti Komunis dan Chin Peng. Oleh itu, mereka menuntut ganti rugi am, ganti rugi teruk dan ganti rugi teladan serta perintah injaksi untuk menghalang defendan daripada terus menerbitkan kenyataan sama. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstem News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstem Malaysia dan subscribe YouTube Netstem TV. Netstem Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.